Apa khabar semua? Dalam video ni kita nak tengok 5 sebab kenapa jalan raya kita sekarang agak bahaya, sebab kes kemalangan meningkat naik sejak kita dah mula ada sikit kelonggaran untuk bergerak musim PKP ni. Sebenarnya masalah ni bukan berlaku dekat negara kita je, tapi US pun report benda yang sama. Kereta makin kurang tapi kemalangan naik. Bunyi memang pelik, tapi itulah yang berlaku. Kalau korang perasan, dalam masa seminggu, kita dah tengok lori hentam kereta tengah beratur. Sampai penyet Myvi kuning tu. Nasib baik driver selamat. Lepas tu kemalangan Lamborghini langgar kereta depan. Kemudian ada lagi kemalangan membabitkan lori. Dan kita kena ingat, ini semua kemalangan yang ada orang rekod daripada dashcam. Kalau yang dapat rekod ni pun banyak, yang tak rekod tu lagilah banyak kan. Cuma kita je tak tahu. Jadi benda-benda ni dah sampai level yang menakutkan lah untuk kita travel dekat atas jalan raya. Padahal bukan salah kita pun kalau tiba-tiba orang hentam dari belakang kan. Jadi dalam video ni kita nak tengok 5 sebab kenapa kita kena lebih berhati-hati sekarang ni. Sebab kemalangan dah meningkat naik, dan apa yang kita boleh buat untuk kurangkan risiko kemalangan? Yalah, kita sebenarnya dah lockdown dalam masa yang sangat lama. Kalau saya sendiri contohnya dah berbulan work from home. Memang kalau drive kereta pun setakat nak dapatkan barang keperluan je. Pergi kedai 2 km, balik kedai 2 km. Itu je. Jadi benda ni sebenarnya dah jadi rutin kita, dan bila sekali-sekala nak kena berjalan jauh, contohnya nak pergi vaksin, nak kena bergerak jauh sikit, memang kereta-kereta yang saya perasan atas jalan ni macam ganas sikit lah. Jadi ada dua kemungkinan, sama ada saya sendiri dah jadi tak biasa memandu dan takut-takut atas jalan, atau memang orang terlalu relax sampai kurang peka dengan keadaan sekeliling. Okey, jadi sebab kelima kenapa jalan sekarang agak bahaya adalah sebab maintenance kereta yang kurang pada masa lockdown. Jadi apa yang kita boleh buat untuk kurangkan kemungkinan berlaku kemalangan ni adalah pastikan kereta, lori, motor kita dalam keadaan yang baik. Maknanya sebab kita dah lama tak gerak, ada orang dia tak servis kereta dia, mungkin sebab kereta tu memang tak bergerak ataupun ada masalah kewangan. Jadi kalau anda jatuh dalam kategori dah lama tak servis kereta, saya cadangkan untuk servis kereta dulu sebelum berjalan jauh. Benda-benda yang utama macam minyak hitam kita, condition tayar, condition brake, benda ni semua nak kena check untuk pastikan semua dalam keadaan tip-top sebelum kita boleh bergerak balik macam biasa. Buka hood depan kereta kita, tengok kod-kod ada benda pelik-pelik ke dalam tu, ada haiwan mati ke, manalah nak tahu kan. Tiba-tiba je ada bau tak best dalam kereta. Ini semua boleh mengganggu fokus kita masa tengah memandu. Kalau kereta tak servis contohnya, lepas tu minyak hitam kering, masalah lah pada kita nanti kalau breakdown dekat tepi jalan. Kalau kena tengah-tengah bandar, confirm jam panjang. Benda-benda penting macam brake contohnya, nak kena servis untuk make sure brake pad tu okey, minyak brake okey, dan macam-macam lagi lah yang perlu kita check untuk pastikan kereta kita betul-betul selamat dekat atas jalan. Sebab yang keempat pula, bila kita dah lama duduk dekat rumah, saya bagi contoh saya sendirilah. Memang kita akan banyak spend masa dengan telefon kita untuk sibukkan diri supaya tak jemu sangat duduk dekat rumah. Ada masa sikit check Facebook dengan Instagram, ada masa sikit check TikTok. Tahu-tahu je dah setengah jam. Jadi bila kita dah biasa sangat tengok phone ni, dia dah jadi natural tau, dan dah jadi macam habit. Jadi dalam kereta pun, pantang ada traffic light sikit, tangan kita gatal je nak check telefon. Kalau kereta tengah bergerak pun, pantang telefon tu vibrate, otak kita ni macam tak senang duduk selagi kita tak dapat tengok at least notification yang ada dekat phone tu. Dan kalau kita ikutkan sangat, itu yang jadi masa drive pun kita balas WhatsApp, masa drive pun kita calling-calling orang, dan benda ni memang mengundang bahaya lah. Kadang-kadang kita dari belakang, kita dah tengok kereta depan ni kejap ke kiri, kejap ke kanan. Ada orang siap melawak lagi, kata lane kiri tu lane untuk guna phone. Dan benda ni memang bahaya lah, sebab kalau kita tengok phone kita tu, nak tak nak mata kita akan terpaksa beralih sikit daripada jalan. Kita memang tak sedar kereta kita ke kiri, ke kanan, dan aksiden ni pula dia bukan ada warning suruh letak telefon nak aksiden ni. Tak ada macam tu. Dia berlaku sekelip mata saja. Jadi kita sendiri kena mindful lah dengan benda ni.
Bila masuk je kereta, jangan tengok terus telefon. Memang terseksa jiwa ni mula-mula, tapi lama-lama kita boleh kontrol habit ni sebenarnya. Sebab ketiga pula, kenapa jalan kita ni makin bahaya adalah walaupun susah nak mengaku, sebenarnya kita dah lupa cara nak memandu. Benda ni akan selesai juga bila border dah open dan semua orang back to normal. Tapi buat masa ni, driver yang dah lama tak drive macam saya ni akan start keluar dan drive jauh sikit. Mula-mula tu nak tak nak memang akan rasa gayat sikit bila drive atas jalan besar ni. Sama feeling dia macam mula-mula kita dapat lesen dulu. Jadi mungkin kalau sebelum PKP kita selesa bawa 90 km sejam, tapi lepas PKP ni bawa 70 pun dah rasa laju. Lupa memandu ni bukan maksud saya lupa minyak dekat mana, brake dekat mana, gear dekat mana. Benda tu kita ingat je, tapi rutin kita memandu dekat jalan tu kita dah lupa. Kalau dulu traffic light mana nak hijau, mana nak merah pun kita dah boleh hafal. Tapi sekarang mungkin kita lupa. Kita lupa ada tempat yang kereta akan keluar masuk tak bagi signal, dekat mana ada tempat yang traffic slow sikit, dekat mana nak kena hati-hati sebab ada orang melintas, dekat mana ada jalan tak rata. Semua benda yang kita lupa ni, kita kena slowly belajar balik. Jadi kalau lupa, tak ada masalah. Cuma kita kena sedarlah yang kita sendiri mungkin dah lupa detail-detail yang kecil macam ni. Jadi kita kena lebih alert lagi masa dekat atas jalan. Baik, sebab kedua pula, kenapa jalan sekarang ni makin bahaya adalah orang suka speeding sebab jalan lengang. Kadang-kadang ada jalan yang dulu kita tak pernah boleh bawa laju sebab banyak sangat kereta. Tapi sekarang ni lengang sebab trafik belum 100% lagi. Jadi sedar tak sedar kita bawa laju dekat situ. Rasa macam biasa tapi tengok meter dah 120. Kita pun shock je kan sebab dah lama tak drive. Ini pun satu benda yang bahayalah. Sepatutnya bila jalan tu lengang, lagi kurang kemalangan. Tapi kalau dekat US, diorang report driver memang suka speeding kalau jalan kosong. Lepas tu accident sebab tak boleh nak kontrol kereta laju sangat. Jadi kita pun ambil pengajaran lah dari orang lain dan sentiasa aware dengan speed kereta kita. Kalau tengah rasa shock sangat drive tu, cuba check meter. Takut-takut dah lebih speed limit. Dia jadi bahayalah bila kereta dekat depan kita tu berhenti. Dan dari jauh kita tak perasan dia berhenti. Ataupun dekat selekoh ke, kita baru nak layan corner tu, tiba-tiba ada kereta stop dekat depan. Memang bahaya. Baik, sebab pertama kenapa jalan raya kita sekarang makin bahaya adalah tak lain tak bukan keadaan pemikiran kita sendiri sebagai pemandu. Maksud saya kadang-kadang bila dah lockdown lama sangat ni, fikiran kita pun tak menentu sebenarnya. In fact, kita sendiri pun tak tahu kita ni okey ke tak okey. Kalau orang yang bergaji, mungkin nampak macam okey, tapi dalam hati dia, kita tak tahu. Mungkin dia susah hati, mak ayah dia sakit tak dapat tengok. Kalau orang tak bergaji, lagilah macam-macam dalam fikiran dia. Kita memang tak tahu. Jadi dengan fikiran yang bercelaru ni, nak tak nak, dia akan bagi kesan lah kepada cara kita bertindak. Mungkin kalau dulu kita boleh sabar, orang pancung pun kita cool je. Tapi sekarang jadi kurang sabar. Jadi kalau kita rasa kita macam ni, kena sentiasa beringatlah yang kita ni tengah bergerak dan dikelilingi oleh besi-besi yang tengah bergerak juga. Silap sikit je memang boleh bawa padah. Lagi-lagi kalau kita bawa family. Dan kalau kita okey sekalipun, kena macam lebih berhati-hati dari biasa lah. Sampailah things go back to normal dan border dah buka sepenuhnya. Korang rasa ada lagi tak sebab lain kenapa kes kemalangan meningkat baru-baru ni? Jangan lupa tinggalkan komen anda di bawah, dan kalau anda dapat belajar sesuatu dari video ni, saya hargai sangat kalau anda dapat bantu kami dengan 2 klik. Klik butang like dan klik butang subscribe. Dan kalau anda berminat, boleh juga join membership Hasbullah Syarah dengan cara tekan butang join dekat bawah. Jumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum.